وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا وأنت علينا قادر. على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حسد حاسدين يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada malam yang bahagia ini kita akan sambung pengajian kita daripada kitab Tanbihun Nabil ila anna tarkad dalil. Kitab yang kita buat muqarrar di Masjid Muhajirin kita ni supaya kita bagaimana nak ikutnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam masalah amal ibadah. Kerana seseorang muslim yang beriman kepada Allah Jalla Jalaluh, dia ni pasti kena mengetahui kata dia diberikan umur oleh Tuhan di atas muka dunia ni bukan sia-sia. Bahkan dia kena siap sediakan amalan untuk menujukan alam akhirat yang kekal abadi. Tidak ada binasa, tidak ada mati di sana. Itulah matlamat kita hidup di dalam dunia yang sementara ini. Bukan kita duduk sia-sia. Sebab itulah kita kena mengaji biarkan sungguh. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala bukan sekadar dia nak cobakan kita dalam masalah hidup dan mati sahaja, bahkan dia nak coba kita dalam masalah kita nak mengabdikan diri kepada Allah Ta'ala tu pun ada cobaan juga. Kerana syaitanur rajim ni dia bukan sekadar nak halangkan kita daripada kesenangan syurga masa kita duduk di atas belakang tu ada sahaja, bahkan apabila keluar kepada ini dunia ni dia nak halang kita juga, nak sekat juga kita daripada syurga, tak sewi kita kelik pada syurga pula sekali lagi. Sebab itulah Allah Ta'ala ni kalau kita tengok di dalam Quran, tilik dalam Quran, seteru yang nyata bagi kita iaitu syaitanur rajim. Tak ada hak nak lebih daripada syaitanur rajim. Dia hajak kita innama ya'muruhum bis-su'i wal fahsya. Dia tadi itu nak mengajakkan kita kepada benda jahat. Dan dia nak mengajak kita innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Sebab tu Tuhan kata pada awal ayat innasyaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa. Sesungguhnya syaitan itu bagi kamu ayuhan nas, wahai manusia anak ada sekaliannya, seteru bagi kamu yang nyata. Maka hendaklah mung tu jadi wahai anak ada akan syaitan tadi itu seteru bagimu sungguh. Sebab itulah apabila kita dengar perintah Allah Subhanahu wa ta'ala ni nakwi kita jaga molek dalam masalah ni. Sebab dia nak mengajak kita ke kana innama yad'u hizbahu. Sesungguhnya dia nak mengajakkan parti dia. Tuhan guna parti. Hizbahu ni makna parti dia, hak dia. Kalau bahasa saya panggil hak puak. Puak dia ni yad'u hizbahu liyakunu, supaya puak-puak dia tadi itu jadi ashabis sa'ir. Liyakunu min ashabis sa'ir. Jadi daripada golongan orang yang tak masuk di dalam golongan ahli syurga. Bahkan min ashabis sa'ir
golongan orang hak Tuhan janji seksa dalam api neraka. Maka kita ngaji kitab ni tujuan agama. Tujuannya dua. Nak zahirkan bagi kita manakah sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajib kita ikut dia. Dan nak menzahirkan bagi kita bid'ah dalam agama yang nak mengajakkan kita kepada api neraka. Dua ni nak beza. Sebab syaitan ni dia tahu kata apabila manusia ni tak boleh nak beza di antara dua ni, nescaya dia tu sedap nak buat kerja. Sebab ahli maksiat ni sore habuk pun tak ada iktikad kata maksiat yang dia buat kerja tu halal. Kalau dia iktikad lagu tu, nescaya keluar tu daripada agama Islam petai lagi. Tapi hak takutnya kita iktikad benda yang salah cerak dalam agama. Umpama rangka dalam agama, kita kata benda tu tak apa. Mati dalam keadaan kita berasa kata tak apa. Hak tu lah dia berasa kata mulia sekali, dia boleh tipu kita. Benda ni benda wakil, benda hak berlaku sungguh. Tidak sempat dia dengan penkan aturan yang syaitan itu dak atur, malaikat ahli sunnati wal jamaahnya juga. Ibadah ni tak ada jalan. Dengan sebab itu kita akadnya kitab ni walaupun kecil tetapi dia pungut ambil. Pungut ni mana kata dia tolong nakal ambil daripada kitab-kitab besar untuk kita itu mengaji belajar. Nak lepaskan diri kita daripada apa yang duk katuk mata kita daripada benda hak tak benar. Jadi depan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ada beberapa golongan yang kita telah menyata kidah lah. Kata Nabi kita ni alaihi salatu wassalam, datang mari kepada kita ni bukan sekadar dia nak royak masalah amal ibadat sahaja. Bahkan masalah adab pun dia nak royak juga, supaya nak jagakan kita tak sewi jatuh di dalam benda hak jadi tak terpakai kita guna umum. Maka apabila sebut kata al-ibadah, apa makna ibadah? Ibadat ni kita kena faham molek. Sebab masalah kita nak mendekati Tuhan. Maka jalan nak sampai ke Tuhan, ulama kata kullu tariqin ila Allah tabaraka wa taala masdudah illa tariqata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam faqat. Semua jalan nak sampai ke Tuhan ni tersekat belaka. Malaikat jalan yang diberjalan atasnya oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya jua. Lain badan ni tak ada jalan. Sebab itulah apabila kita tengok pendapat ulama dalam Islam tadi itu, dia pakai subulak sora kata supa belaka. Dia kata kullu kalamin aqulu, tiap-tiap kata yang aku kata dengan itu perkataan yukhalifu qaul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyalahi pendapat jalan ni hak Nabi kita jalan, fa ana raji'un fi hayati wa ba'da mamati. Aku rajuk daripada itu pendapat sama ada aku hidup ataupun aku mati. Nak ayat kata dia pelepah diri daripada jalan ni hak mukhalafah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah kita sebagai orang Islam jangan iktikad sama sekali kata a'immah mujtahid semua hak duduk atas kita tu sengaja nak mukhalafah Nabi. Tak boleh lah tu. Jangan iktikad sama sekali. Pembahasan ni ulama kita telah tulis di dalam satu kitab yang dikaryakan oleh Syekhul Islam rahimahullahu taala, Raf'ul Malam an A'immatil A'lam. Nak akadnya celak terhadap alim ulama mujtahid mutlak, kata dia tadi itu tak ada sengaja ataupun qasad nak mukhalafah akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama sore pun tak ada yang cakap kata di sana adanya ibadat ibtidaiyah. Seumpama zaman kita dengar dengan dua belah telinga. Belum pada kita nak tengok situ, kita tengok dulu ta'riful ibadah. Ibadah ni makna lagu mana? Ulama yawi ta'rif banyak. Ibadah ni tiap-tiap perkara
hak Tuhan suruh dalam Quran, Nabi buat contoh tauladan dalam hadis dia, hak tu panggil ibadat. Semua tak kira gapo. Hak Tuhan suruh dalam Quran, Nabi mari menyata dalam hadis dia, tu ibadat. Hak tu mudah kita faham. Ada definisi ta'rif ni yang kedua ada al-ibadah. Qala al-ulama al-ibadah ismun jami' li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min aqwalin wa af'alin zahiratan wa batinah. Satu nama yang merangkungi bawah dia tadi itu tiap-tiap perkataan, tiap-tiap perbuatan yang Tuhan itu kena dan redha. Sama ada rupa luar daripada amalan anggota ataupun benda hak kita pegang dengan hati, apa panggil amalan hak dalam. Itulah ibadah. Lain daripada ni tak dinamakan al-ibadah. Maka ibadah ni pasti kena tauqifiyah. Apa makna pasti kena tauqifiyah? Mana ibadah ni kena ada suruhan, kena ada izinan. Lain daripada ni tak boleh. Apa kena ada suruhan, apa kena ada izin ni, kerana asal dia tak boleh kita nak buat kerja mana-mana, tak boleh masalah amal ibadat ni. Amal ibadat ni tak boleh kita mana. Kecek mudah-mudah tak boleh kita tadi itu buat mudah dalam masalah ni sebelum daripada dapat izin ni daripada syarak. Ini kita kena faham. Kalau kita tak faham sini, salah banyak dalam masalah faham kita, walaupun kita tak mengaku tapi salah. Terkadang orang kita tak suka dengar kata salah, tak kena, tapi tak betul jalan. Ibadat ni kena dengar tuai. Tak boleh kita buat pandai-pandai. Sebab tu dinamakan ibadah tauqifiyah. Berarti nanti tunggu kamsang. Berarti nanti tunggunya izinan kam anuyat. Jangan kita kerja selama mana tidak ada suruh izin ni daripada Allah Ta'ala dan Rasul. Lain pada ni tak boleh. Sebab itulah imam mujtahid sungguh ni dia takut kepada Allah Ta'ala sehingga dia tak berani sebut di lidah dia kata benda tu haram. Dia kata benda ni aku tak kena, akrahu, aku tak kena benda ni. Sebenarnya haram dah. Apa tu? Kerana dia warak dalam masalah beri hukum ni. Orang tak warak, dia bagi ibadat ni tubik dua, dia kata. Lah mana? Ibadat tauqifiyah mana ada contoh tauladan direct daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lagu mana tu panggil ibadat tauqifiyah, dia kata. Di sana dia kata ada ibadat ibtidaiyah. Hak ni daripada otak ni. Tak ada perkataan ni di dalam kitab ulama mu'tabar, tak ada. Wallahi tak ada. Faham ana? Ambil lah kocek. Apa mana ibadah ibtidaiyah? Yakni ibadat cara kita reti buat sendiri, pandai rengko. Kalaulah ada sungguh hak tu tak payahlah kita tunggu Nabi mari ke dunia. Kita pakai rengko sendiri, mari Quran sebuah pada. Pahalah mana misal ada hak rengko ni ibadat besar rengko lagu mana misal. Oh, dia kata tak payah. Seperti kita berzikir lebih daripada 100, seperti kita semaya lebih daripada 2 rakaat, seperti kita puasa lebih daripada hak yang disunat. Semua tadi itu adalah tahsinul aql. Kita mengelokkan akal fikiran, perasaan tak keluar tubik daripada nasihat syaitan tadi. Ya tak betul. Zikir kita tak boleh ibtidak, tak boleh kita warengka. Adapun kita zikir banyak daripada 100, hak tu masuk dalam ayat Quran, wazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Sebut Allah Ta'ala, zikir pada Allah Ta'ala banyak. Banyak tadi itu tak ada garis kata banyak mana. Di sana ada hak pasal garis lepas maya 33 subhanallah, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33 diiringi dengan la ilaha illallah sehingga akhir.
Hak tu orang panggil kata ada dalil khusus. Kita asal dalam ibadat kita ni ada suruhan. Dalam suruhan tu ada hak umum. Hak umum kecek dengan cara panjangnya gitu, tak ada tutup. Kecek, biasanya kata luah, tak ada tutup. Kita nak tutup ataupun kita nak takhsis, kita nak merengkaskan ataupun kita nak menentukan, pasti kena ada dalil daripada syarak, bukan akal fikiran. Kenapa faham sini ni? Kalau kita tak faham sini, seolah kata kita tak faham agama. Orang yang nak buat rangkaian dalam Islam ni, dia pergi kok ni, dia pergi jalan yang ke hak kiri saat ni. Apa dia kata ada ibadat rangkaian. Ibadat rangkaian tak ada dalam agama kita. Ibadat semua ada suruhan, rangkaian ni tak ada. Ini nak kita faham jadi molek. Apabila gitu, orang pun katalah, masalah ibadat memang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada garis dia, izinnya dia, suruhan dia dan sebagainya. Ada pun masalah makan minum, hak ni tak sakut paut dengan Nabi. Ada juga orang kecek lagu tu pada zaman kita. Sebab tu duk gelak perut ikut dia tu. Lalu nak royak kata, dak masalah makan ni, minum ni, pakaian, pun dalam Islam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beri garis juga. Lah mana? Mari kita tengok dalam kitab. Muka 73 tu ke? Dia kata sesungguhnya telah mengharam oleh Allah Subhanahu wa taala akan maitah. Maitah ni makna kata bangkai. Yang habis nyawa bukan di atas jalan ni syarak. Bukan di atas jalan ni syarak, mana lagu mana? Makna tak ada sembelih. Sembelih ni pasti kena datang dengan kaifiat rupa cara syarak. Kena putuh orang meri, kena putuh hulkum dia, kena putuhnya orang makan ni dia, serta disebut nama Allah Ta'ala di atasnya. Itu panggil tazkiyatus syara'iyah, sembelih dengan cara syarak. Ada pococok teka hak ning tak harus kita makan. Terutama orang bukan Islam sembelih. Islam sembelih boleh makan. Kalau bukan Islam tak boleh. Illa ahlul kitab. Malakan ahlul kitab kita boleh makan. Wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Makan ni ahli kitab halal bagi kita, makan ni kita pun halal bagi dia. Hak tu tak apa. Ada pewathaniyah. Umpama wathaniyah ni lain daripada agama Allah, ada agama kebamian. Agama lain daripada agama Islam atas bumi kita hak duk sekarang ni, hak ni haram kita makan. Kena royak juga tu kepada umat Islam. Tak boleh kita makan. Lalu maitah ni apabila mati sendiri tak boleh. Umum dah tu? Umum. Maitah terbagi pada dua. Bangkai hak darat, bangkai hak laut. Masuk belakang. Sebab Tuhan kata hurrimat alaikumul maitah. Allah Ta'ala haram di atas kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makan bangkai. Situ apa panggil ayatul umum, ayat hak umum. Tak kira menate darat ataupun menate laut. Muskilah adalah kita pergi beli kek kedai pagi tu, di nak pagi tu mana duk semelihnya mati sendiri, mampus sendiri. Pas boleh makan ke tak? Duk makan mari 45 60 tahun dah. Manakah dalil syarak hak kita boleh makan lagu ni? Aku baca ayat Quran Tuhan kata haram bangkai. Di sini kita nak mengaji supaya kata nak keluar kita daripada taklid. Demo kata tak ada payah duk mengaji Quran, kita turut hak demo royak hukum kan sudah. Hak tu cara orang tak maju. Cara orang maju kita mengaji tahu kata ambil di mana. Tak salah pun walaupun kita orang awam. Salah di mana? Kita orang kampung nak pergi Mekah salah? Tak salah. Kita orang kampung nak pergi jalan di Nusantara, pergi jalan di negeri Timur Tengah, salah? Tak salah. Allah metengok molek tuai tu selipar tak pandai nak pakai, nak naik kapal tubel. Salah ke apa kita ada duit? Bahawa apa kita duk lock orang duk kata kita tak pandai pakai selipar? Kita belajar pakai selipar, salah ke tak? Tak.
Lebih daripada tu kita belajar pakai kasut pula lagi. Tak ada salah. Ada duit kita kerja naik tagih dengan cara halal, kita beli tiket kapal nak pergi ke mana apa boleh. Tak ada salah apa. Dok kira pada perkataan orang tak sudah. Amma banding gini seolah kata kita banding apabila orang baca Riyadhus Salihin, baca hadis Nabi, bacanya kalam Allah Taala, baca tafsir dan sebagainya. Allah kita orang-orang tak kena mengaji sampai Quran tak sampai hadis. Orang memperlekehkan kita. Nak kita khabar kata perkataan lagu tu perkataan yang nak pelekehkan kita. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata wa yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil bahr. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebeda tentang masalah binatang bangkai hak keluar pada laut. Nabi kata kan? Nabi kata huwa tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Makna kata air tadi itu air laut tu suci lagi menyuci. Dan bangkai yang keluar daripada laut tak payah kita sembelih. Hadis ni sahih. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghalalkan ikan yang sebagai bangkai sebagai makanan bagi manusia. Ini menunjuk kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mari cara masalah makan dan minum. Orang ada ayat kata dak, Nabi tak ada cara masalah makan minum. Nak makan minum gapo makanlah. Dak, Nabi kita cara juga. Lalu dia kata hak ninglah bukannya syarat Nabi ke lagu mana ni, memang syarat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang royak kata masalah makan minum Nabi kita tak ada cara, syariat Islam tak ada cara, salah. Sebab tu orang ngaji Islam ataupun ngaji saman, dia kena gaduh dalam masalah al-halal. Masalah halal tu walaupun ada satu kumpulan daripada buziyah al-mutatarrifah, buzi pesen kata sutong tadi itu tak sah pada makan ni halal, biarlah. Tapi kita kena usaha untuk kita tadi itu cari cara dalam masalah kita nak akadnya gapo dia makan ni yang halal. Sebab tu hari ni kita sebagai umat Islam bukan sekadar kita duk riba tangan dah. Behar tepat 3 wilayah kita ni banyak usaha kita ngaji jadi sungguh untuk kita waktu buat produk kita sendiri. Produk hak kita sendiri ni mana makan ni yang halal yang kita buat dengan tangan orang kita sendiri. Tak ada salah dengan undang-undang tu. Bahkan undang-undang negara pun sokong benda tu. Hak tu lah kita suka buat rengkok dalam masalah hak kita nak maju. Bukan makna kita suka buat rengkok dalam masalah agama, masalah makan ni minum ni serah demo belaka. Bukan lagu tu. Cara kita nak beragama tu kena dak lagu tu. Sebab itulah orang yang berpegang dengan pegangan Alkitab was Sunnah ataupun orang bermanhaj jalan yang salafus salih ni, orang mikir yang terbuka, bukan tertutup. Sebab Nabi kamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang kepada ini dunia untuk bawa datang syariat. Bawa datang syariat iqamatid din, untuk nak pakai lagu mana nak pakai hidup. Bukan nak mengingati hari dia datang pada ini dunia, bukan sekadar tu. Kalau kita nak sekadar tu, supa dengan orang ramai-ramai. Orang Nasara pun mengingati hari datang Nabi Isa, orang tu pun ingati orang. Lepas pada tu syariat dicuaikan, dibelakangikan. Pedah gapo? Agama Islam adalah agama yang kita nak iqamatid din. Iqamatid din makna lagu mana? Nak memajukan umat Islam dengan ajaran agama. Sama ada bab ibadat, bab muamalat, bab munakahat, bab jinayat, bab politik, bab ekonomi, bab tu, bab ni. Semua umat Islam kena mikir dengan cara terbuka. Ni kita ngaji agama lagu ni. Ada Quran, ada hadis, ada syarah alim ulama dan cara mikir yang cermelang untuk kita nak pakai hari kita ni bagaimana kita nak beragama dengan agama Islam. Kalau gitu, kesimpulan daripada apa yang kita nak rayak di sini ni, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada sakut paut dalam masalah nak menghalalkan ataupun mengharamkan benda hak jadi makan ni. Mana Nabi kita masuk di dalam ini urusan. Sebab itulah Allah Taala kata kepada Nabi kita suratil A'raf, Tuhan kata wa yuhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'ith.
Allah Ta'ala suruh Nabi tadi itu berinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam izin ni menghalalkan bagi umat benda hak baik. At-tayyibat makna benda hak jadi manfaat bagi diri. Dan Tuhan dan Nabi Muhammad Tuhan izin kepada dia mengharamkan di atas puak kita umat Islam al-khaba'ith. Khaba'ith ni makna benda yang menyakiti diri. Benda yang menyakiti diri ni ain dia tu menyakiti diri. Amo nak royak sikit sini. Apabila orang Islam kita ni hak berpegangan pada Islam hak sungguh, dia kata asap apabila masuk dalam diri kita ni mudaratkan diri. Dia kata asap mudaratkan diri. Memang gula sakar pun mudarat diri juga, apa tak haram. Dia kata gitu. Kita kata ganja ni haram, apa? Karena mudaratkan diri. Dia kata pucuk terai apa kalau kita makan banyak pun yang mudarat juga pada diri, apa tak haram. Ini orang panggil kata orang pandang mulah. Orang tak juruh jelah tu. Maka nak jawab, kita faham. Jawab untuk diri, biarlah dia tu nak dengar tak saya dengar Tuhan dia. Jawabnya dalam Islam dia timbang mas'alatul rajihah dengan mas'alatul marjuhah. Dalam Islam yang ada timbangnya dia. Timbangnya lagu mana? Dalam nasi memang adanya gula, minantan naik kau sendiri itu. Dan di gula sendiri itu memang dah dia ada benda hak manis. Tetapi apa syarat tadi itu tak mengharamkan benda ni? Sebab syarat tak tahu kalau lagu mana apabila gula ni masuk di dalam diri kita banyak doa sampai ke dia memunahkan medlet kau kita, sampai ke orang tu jadi mughalabah. Gula di atas darah dia jadi menyakit keciman ni. Afanallahu wa iyyakum. Syarat tak tahu ke? Syarat tahu. Bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri dia suka pada makan ni benda manis. Dia tak tahu ke kata benda manis tadi itu mudaratkan kepada diri manusia. Tahu. Tetapi apa Nabi kamu tu izin dan menghalalkan benda tu kerana benda ni kita boleh kuatkum. Benda boleh kita sakat, jangan makan jadi banyak. Kalau makan banyak kita kena pelan-pelan. Seolah kata kita kena proses benda tu lah tubuh kita tubik peluh dan sebagainya. Ya klik-klik semula. Hak itulah Islam kita kata benda ni halal sebab mas'alatur rajihah. Hak timbangnya lagu ni kita boleh menggariskan ataupun boleh kita tadi itu letaknya cara kita nak makan minum lagu mana, guna gula lagu mana, kita boleh. Ada masalah ganja ni dia awal lagi dia mudarat pada diri. Masalah rokok awal lagi dia mudaratkan kepada diri. Masalah apa nama dadah awal lagi dia mudarat kepada diri. Nak ukur dengan gula tak leh. Nak ukur dengan koko. Koko ni mana lu'um, hak manis. Hak kita duk makan tu tak leh. Sebab apa? Sebab masalah berlainan. Sebab itulah kita sebagai orang Islam, daging sendiri ataupun air sendiri ataupun makan ni lauk kita sendiri, kalaulah kita makan kelajak yang kata ke hak lain, tak boleh menyawa seperti tu. Tapi apa syarat tak mengharamkan kita makan daging ataupun makanan yang lain, sebab kita boleh jaga benda tu. Sebab tu jangan kita buat qiyas tak kena lagu tu. Ini orang panggil putar belik mereka yang tak seterimanya benda hak benar. Sebab itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia makan kusak. Kusak ni tempat teh kita ni wah tene wah tola tempat teh kita ni. Dia makan dengan cara lagu mana? Tak masak. Makan putih. Orang ambil muda tadi itu. Maka Nabi kita makan benda tu memberi hukum kata harus kita tadi itu makan benda tadi. Tubik hukum juga. Tubik hukum juga. Dan satu lagi terkadang Nabi kita makan buah kayu benda Mekah. Benda Mekah ni kalau kita pergi Madinah orang panggil rutab. Rutab tadi itu buah tamak baba nak masak. Mekah orang panggil bukan putih, bukan masak. Maka makan ni tu Nabi kita makan menunjuk kata Nabi tu halal, harus mengizinkan bagi kita sebagai umat itu makan. Semua tadi itu tubik hukum daripada perbuatan Nabi kita Muhammad
sallallahu alaihi wasallam berlaku. Bukan makna kata kita tadi itu ikut nak makan, ikut nak minum, tidak ada sakat dalam syarak, itu bukan. Kemudian seterusnya, cuba kita tengok pada akhir tu, akhir muka 273 tu, fa'an Umar ibn Abi Salamah radhiyallahu anhuma qala kuntu ghulaman fi hujri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala li ya ghulam sammillaha wa qul bi yaminik wa qul mimma yalik. Ha, tengok ni adab kita, cara kita nak makan. Setagi kita nak makan nasi ke, adab kita lagu mana? Umar ibn Salamah ni riwayat kata, aku ni budak ni senantiasa duk mari di rumah Nabi. Hujrin Nabi mana bilik Nabi kita ni, lebih daripada presiden lagi, lebih pada Perdana Menteri lagi, lebih daripada raja lagi. Tapi umur dia bilik sebilik itu ya, hak ia duk dah muka dunia ni. Tak ada waktu jadi besar apa. Kalau dia nak lagu tu boleh, tak ada apa. Dan harus bagi kita nak buat umur besar, bukan duk larang, harus tak ada apa. Tapi nak ayat kata Nabi kita sebagai contoh tauladan hak molek, umur ialah tu ya. Sebab tu dalam hadis huj ni makna lubai pada asal. Tapi di sini terjemah bilik, sebilik. Luas mana? Apabila Aisyah tidur terletak, kaki di depan, Nabi kena kuih kaki tadi itu nak sujud sembahyang tahajud. Tu ya Nabi kamu. Sebab tu kita pergi tengok rumah-rumah tok guru hak pesel tu lah, umpama tok guru ni Aziz, tok guru Haji Hadi lagi dah ada. Hak rumah tempat kita ni banyak-banyak guru kita pergi ni biasa. Barangkali dia tadi tu berkesan dengan hidup Nabi dia Muhammad alaihi salatu wassalam. Puak nak buat kerja sungguh ni gini ya. Nampak tu tak? Ha, nak buat kerja sungguh tu gitu. Fi hujri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi pun hajar Umar ibn Abi Salamah tu katakan, wahai budak, baca bismillah samillah. Dalam hadis Nabi kata kul bismillah. Baca bismillah apabila nak makan, bismillah. Banyak tu. Pas nak tambah Ar-Rahmanir Rahim, hak tu orang panggil kata tajawuz. Kalau nak turut mata hadis, bismillah. Banyak tu. Dan makan dengan tangan kanan. Wa kul bi yaminika, tangan kanan. Hak Nabi kita makan wa imam 5 gini. Ada satu riwayat 3 gini. 3 gini pun ada. Ada 5 gini pun ada, tapi hak banyak 3 gini. Dia jepuk 3, dia kapik ni 3. Dalam tahiyat tadi itu Nabi kita buat tangan gini. Tangan gini. Apa panggil khamsa wa thalathin. Itu apa nama? Khams 53. 53 mana thalathan wa khamsin. Salasa wa khamsin. Ni 5. Ni 5, ni 3. Ni Nabi kita buat gini. Pendapat yang gagah tangan kita tahiyat dok gini. Tak ada gitu, tak ada gitu-gitu. Hak gitu-gitu tu semua riwayat tak gagah kan. Ada orang amal lagu tu tak ada riwayat, tapi hak gini hak tu gagah. Semua tadi itu Nabi kamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajar belaka. Dan ingat satu lagi munasabah kita sebut, tangan ni kita tak kena akad semua. Ni kita dah tengok terkadang orang sunnah dah. Semaya Isya, semaya mengarik akad tangan semua. Lepas pada sujud nak naik akad tangan semua, akad tangan semua. Tak. Nabi kamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akad tangan tak kalau tahiyat awal, lepas tu dia bangun dia akad tangan. Rakaat yang 3 dah, rakaat yang keempat dah. Dalam subuh tak ada akad. Akad tepat ya sunnah Nabi kamu Muhammad alaihi wasallam. Takbiratul ihram, i'tidal, nak turun rukuk, nanti i'tidal, lepas tu di antara 2 sujud. Tu 4 kali Nabi kita akad. Jangan akad sama. Ni ada setengah-setengah orang kita dah, tapi kita duk tengok nak royak pun takut dia tak tergamuk kita royak. Ha, kita royak gini, kalau dengar pakat-pakat amal lah. Hak tu hak Nabi kamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, jepuk gini. Wa qul bi yaminika, dengan tangan kanan. Jangan makan dengan tangan kiri, tak boleh. Haram. Wa qul mimma yalika, dan kita makan benda hak duk sekelilingi kita. Jangan kita duk jungal kot lain. Tu hak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngajar cara kita nak makan. Maka ia kata, bukankah ini sebagai syarat yang masuk dalam satu daripada hukum hakam yang 5? Ha, memang masuk dalam hukum hakam yang 5. Sunat benda hak kita Nabi kita hajar tadi itu lagu tu.
Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mencelakan kita tadi itu loba dalam masalah makan. Jangan loba. Lagu mana? Boh, tak apa kata tak boleh nak nyawa. Tak boleh lagu tu. Kita sekadar orang kalau nak sihat dalam masalah tubuh badan, jangan makan banyak. Cuba tengok, kalau tempat kita seumpama Ustaz Sing, kalau majlis kita, tubuh yang sihat, umur dia memanglah tubuh yang sihat. Sebab apabila kita tengok, ia yang makan, memang. Dr. Mahathir, yang makan, apabila dia rasa kenyang, dia berhenti. Rasa sedap mulut, dia berhenti. Otak dia tak nyanyuk orang situ. Salah satu daripada sebab kita nyakit banyak ni, kita isi perut banyak dah. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah ta'ala dia kata, bat baitud da', dia kata. Perut ni rumah bagi penyakit. Memang. Kalau kita makan benda hak molek, ba molek, okey. Pas Nabi kamu kata lagu mana? Tengok. Yaqulu sallallahu alaihi wasallam, al-mu'minu ya'kulu fi mi'a wahidin wal kafiru fi sab'ati am'a. Akhrajahu Al-Bukhari. Orang mukmin ni dia makan pada lamsai dia. Lamsai dia mana orang perut dia tu, kerapak dia tu Salah kata dia makan tak banyak. Orang kafir ni makan 7 daripada gapo? Daripada orang perut dia mana kerapak dia tu 7. Apa? Kenapa kita tengok dia dalam YouTube dalam gaponya makan duk gitunya makan. Habisnya terlagi kalau telur ni 45 60 biji ni terlagi supaya biasa. Sungguh Nabi kamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam royak pada kamu. Orang Islam makan sikit tapi berasa kenyang sebab dia makan dengan nama Allah, dia makan dengan tangan kanan, dia makan benda yang berkat. Sebab tu umat Islam ni kalaulah dia beramal sungguh tak ada gapo, tak ada kata dia nak jadi pakai miskin dan sebagainya. Itu masalah makan ni. Nak royak kata hukum hakam Nabi mari cara dalam masalah makan ni. Satu lagi, tegah oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anit tanaffus fil ina 'inda syurb. Ni kena jaga. Apabila kita nak minum dalam gelas ni, jangan kita nyawa. Apabila kita nak minum ni, jangan nyawa di dalam gelas kita ni. Awak apa? Kerana ini Nabi kita larang. Idza syariba ahadukum fala yatanaffasu fil ma'. Apabila seorang itu minum, maka jangan kita tadi menafas di dalam air yang kita nak minum. Hadis Sahih Bukhari. Semua tadi itu Nabi kita mengajar belaka. Nak ayat kata gapo? Nak ayat kata makan minum, Nabi kita mengajar. Dia kata tak sakut pahal dengan hukum hakam, utama puak-puak almaniyun, puak-puak sekularisme, puak sebar cara memikir Islam moden itu. Dia kata masalah ni tak sedek gaduh sebab tu menyakit banyak mereka. Lagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam larang kita, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anisyurb fi aniyati adh-dhahab wal fiddah. Tak leh kita tu makan minum daripada bejana, makuk, pinggan, emas dan perak. Kalau kita pergi di Perlis, kalau biasa makan dengan raja Perlis, raja ni umur tua sekali. Di kalangan raja-raja lain, dia tua sekali, raja Perlis tu kan. Kalau makan atas meja dia sekali, boleh tengoklah tawaduk dia yang makan pinggan biasa. Makan pinggan biasa, pinggan supaya kita duk makan ni, pinggan plastik. Kalau pinggan kaca, pinggan bunga hak zaman dulu. Makan pinggan tu. Tak ada salah kata emas perak ni dia tak makan. Yang lain dengan tempat lain. Kalau pergi tempat lain, kalau tak boleh sebut takut mari demo raja-raja ni tak boleh main. Ya makan biasa ni Nabi kita larang. Terutama Arab ni makan emas. Pinggan emas, sudu emas, sudu perak yang makan. Nabi kita larang. Sebab tu tidak ada keberkatan di dalam pakannya kerajaan tu. Apabila raja duk lagu tu tak ada keberkatan. Kalau raja beramal molek dengan ajaran Islam, panjang dia. Anjir. Ni nak kita faham. Semua tadi itu masuk dalam ahkam. Satu lagi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suruh kita tutupkan bi taghtiyatil awani at-ta'am wasyarab. Hak ni banyak kita tak amal dah lah ni. Lah mana?
yakni tudung makan ni minum ni kita. Budak-budak learning tak kira lah umur 25 naik ke atas tak reti apa ni. Lepas turun bawah tu tak kena tahu dah. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam suruh kita tadi itu khammirul at'imah wasyarab. Suruh kita tudungnya makan ni dan minum ni. Serta kita itu tutupnya pintu dan kita tadi itu apa dia? Ikatnya ni jebur air kita ni botol ni apabila kita makan sudah tutup klik semula. Zaman dulu kalau kita nak pergi Arab lala ni pun tak ada. Di malis sabil air hak orang nak pergi makan orang mari musafir tadi itu ya ada bekas buat dengan tanah liat tadi tu ya tok banyak tu maka malam ya tudung sebab ya terbuka muka dia tu. Mulut dia tu kena tudung. Sebab dalam satu hadis lagi barang siapa tak buat amal hak ni ada satu tahun ni satu malam le setahun ni Tuhan waktu racun daripada langit masuk di dalam gapo makan ni minum ni. Mana-mana minum ni makan ni yang tak tutup walaupun dengan kayu tak gini pun akan turun racun di dalam tu. Sebab tu penyakit banyak kita tak ada amal dengan sunnah. Orang tua dulu ya tudung belaka, tudung. Cuba tengok tok nenek moyang kita, ya tudung belaka, semua ya tudung belaka. Lagu mana keadaan dia? Tak ada penyakit mana? Sihat wal afiah. Hanyalah orang hak umur atas-atas di kalangan ayah-ayah kita sini ni gitulah caranya. Kama dia Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam targhib kepada kita suruh kita makan tadi itu makan dengan cara berhidang. Jangan makan sore. Kalau ulama kita seumpama sama hati Syekh Abdul Aziz bin Baz ni tak biasa makan ni sore tak biasa. Dia makan dengan orang sama. Kita kena makan dengan keluarga, atik makan dengan saing, atik makan dengan guru, atik makan dengan gapo atik sebab hatu Nabi kamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam suruh. Sebab apa Nabi kata? Hadis sahih Muslim. Ta'amul wahid yakfi al-ithnain wa ta'amul ithnain yakfi arba'ah wa ta'amul arba'ah yakfi thamaniyah. Makan ni sore kalau makan dua cukup Nabi kata. Makan ni dua. Dua tu makan ni dua. Dua bahagia tapi cukup makan 4 orang. Makan ni 4 bahagia tapi cukup makan 8 orang. Nak rakyat kata Nabi masuk seher dalam masalah nak aturnya cara makan dan minum. Ni nak kita faham. Kalau gitu semua tadi itu adalah perkara yang kita sebagai umat Islam kena ambil contoh tauladan daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun benda tu kita kata benda makan dan minum. Nampak tu tak? Benda makan dan minum. Masa ada lagi kita nak pindah pergi kepada masalah tark. Hak tu kita hurai dengan cara laidah tu. Kita nak masuk masalah tu tark 78. Kita tengok sana. Hak ni inti kita nak ngaji ni. Iaitu isbatul qaidah wa adillatiha. Kita nak menyabitkan kaedah kata tinggal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah dalil wajib kita ikut. Hak ni kita kena perhati jadi molek. Amba nak baca satu hadis daripada hadis Sahih Bukhari, kama dia kita itu ambil faham daripada apa yang ulama kita syarah. Dia katakan, "I'lam anna asla qa'idah anna tarka dalilun aw anna sunnata tarkiyah dallat alaihi adillatun kathiratun min as-sunnati as-sahihah ala sahibiha azka as-salatu wa atammu at-taslim faminha." Dia kata ketahuilah hai umat Islam bahawa sesungguhnya asal kaedah sesungguhnya tinggal Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu dalil. Tinggal Nabi adalah dalil. Dinamo di sana panggil sunnat tarkiyah. Sunnah pasal tinggal. Sunnah pasal tinggal ni lah mana? Takut tak faham. Sunnah kita tak kena cara kepada dia mana kata kita tinggal. Lagu mana sunnah tinggal? Sunnah tinggal ni kalau orang sunnah kita nak misal nampak dengan mudah janggut. Janggut di dagu seorang lelaki termasuk daripada sunnatut tarkiyah. Makna kita tinggal dia biar duduk situ. Tak usah kosek apa. Tak usah kosek gapo, tak usah kosek dengan pisah dengan guting dengan gapo, janggut lah. Ada pemisah suruh kita guting rapat. Guting rapat, we ada juga sebagai licin asal hak tu sunnah Nabi kamu. Walaupun harus kita ambil pisah cukur tu baik, harus. Tapi hak moleknya kita guting we panok. We nampak ada misah janggut kita lepas.
Itu adalah sunnatut tarkiyah. Hak janggut tu sunnatut tarkiyah. Tak sokok siapa dia. Nampak tu tak? Ijma' ulama pak ni kata cukur janggut haram. Ijma' ulama pak mazhab kata haram. Lapar pun tak apa lagi. Hatta Sabaiyah Syiah pun ada janggut. Dalam mazhab Syafi'i ni cacin kata tak leh kita tu cukur janggut. Patak sedap tengok nanti kalau jadi tok guru janggut tak ada. Nampak tu tak? Jadi macam mana tahu supaya kalau kita tengok balik ada setengah-setengah daripada Nusantara kita ni, lepas tu putih pula janggut tak ada. Jadilah mana jadi tak sedap tengoklah. Singo ya tak ada. Sebab tu kita tahu tapi janggut ni kita kena sisir dia, sabung dia, kamar dia, kita hak nampak jadi selerak tu kita sipar ya boleh. Tapi bukan sipar fashion. Ada pun hak duk mengaku cucu Nabi kau ni sipar fashion, hak tu tak ada. Itu apa dengan scammer belaka tu bukan hak sungguh. Nampak tu tak? Sipar molek. Jangan hujan ni nampak selerak. Lepas tu kau makan kau gapo tu kena jaga molek buat cumi ngetiklah. Lama duk tepek sini gak, ya bukan dia lagu tu. Nampak tu tak? Tu cara dia. Menunjuk di atasnya oleh dalil yang banyak daripada sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi amun nak we bahas sini dulu. Di sana sunnah-sunnah ni mana gapo? Sunnah-sunnah ni mana jalan ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jalan ni Nabi ulama bagi, ada jalan ni apa yang Nabi buat dengan perbuatan dia ataupun Nabi kata dengan perkataan dia. Adakah Nabi kata dengan perkataan dia? Ada. Seperti Nabi tak ada buat tapi Nabi kata. Seperti puasa hari Tasyu'a, puasa hari 9 daripada bulan Muharram, Nabi kata la adrikannani sanatal qadimah la asumanna yaumat tasi'. Nabi kalau aku dah tahun depan nascaya aku akan puasa hari ke-9 mukhalafatan lil yahudi wan nasara, karena nak menyalahi orang Nasara dan orang Yahudi dalam masalah puasa Ashura. Nabi dah tu, Nabi tak dah sebab mati dulu belum daripada sampai hari 9 tahun depan. Maka Nabi kita kata saja walaupun Nabi tak ada nak buat, kita sebagai ummah boleh buat. Apa? Karena itu adalah suruhan janji di atas lidah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun soal lagi kita dah dengar banyak ni. Adapun semaya sunat wuduk, orang kata Nabi tak ada buat. Bila hak buat? Industa. Kita waktu baik dekat hadis minggu dulu, bila buat kerana Nabi kita itu royak kepada dia. Sebab ada hadis riwayat Sahih Muslim, riwayat Imam Ahmad, riwayat An-Nasa'i, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata, apabila kamu itu sudah ambil semaya, kamu dia semaya 2 rakaat, taknya lalai, Tuhan apungkan dosa dia. Tu satu riwayat. Satu riwayat lagi kata, aku nak masuk orang pesan ni dalam syurga. Maka Bilal tadi itu wa'ama apa yang faham daripada Nabi. Pas Nabi tanya malam Isra Mi'raj, kata mu wa'ama gapo wahai apa nama Bilal sehingga mu boleh duduk tempat tinggi sangat ni, aku mari tempat tinggi mu ada juga kakimu, rohmu sini. Kata gilah, aku semaya sunat wuduk ya Rasulullah. Bukan arti kata Nabi tak tahu kata ya wa'ama gapo. Bukan makna kata Nabi tadi itu tak tahu kata dia ni semaya wuduk, tak. Tapi Nabi tanya untuk nak mengeluarkan daripada mulut apa nama Bilal sendiri, kata ya wa'ma gapo. Amal yang buat tu daripada Nabi, bukan dia rengka. Wi faham sini tu sebab ramai orang nak buat rengka duk berdalil dengan dalil tu. Subhanallah, nak buat rengka buatlah. Kerja demo dengan Tuhan, tapi jangan heret agama Tuhan, sahabat-sahabat ni masuk dalam gulungan tu juga tak leh. Sebab hak kita nak buat rengka sahabat tak kenal pun. Sahabat tak kenal. Ni masalah semaya wuduk. Hak kita nak buat masalah mana? Masalah lain. Kamu kena setuh masalah ni. Biarlah nama nak kata pun kita kena setuh. Apa? Kerana benda ni adalah benda tak ada lah agama. Ibnu Hajar Asqalani sebagaimana Imam Suyuti nakal di dalam kitab Al-Hawi dia. Orang mari tanya apa, Tok Guru, maulud ni hukum apa? Dia kata aslul maulid bid'atun. Dia kata asal pada maulud bid'ah. Tapi orang tempat, orang Nusantara kita dok ngajar wajib dan sunat. Jauh dah tu.
Ambil ulama Ibnu Hajar kata boleh, Sayuti kata boleh, Ibnu Hajar kata asal rengka kita riwayat kata wajib dan sunat. Supa tak? Tak supa tu. Biar keadaan manuh sikit kita nak buat persilakan. Tapi jangan duk royak tahu wajib dan sunat. Tak leh. Wajib kok mana imam pak tak ada biar kena. Wajib kok mana sahabat tak ada biar kena. Wajib kok mana tabi'in tak ada biar kena. Sunat kok mana nabi sahabat tak ada biar kena. Tak leh kata lagu tu. Kita kena jaga soalan ni. Budak-budak baru tu kena faham. Orang ada ngaji sini kita tak faham belakang dah. Tapi hak baru-baru tu kena faham jadi molek. Nampak tu tak? Benar ni tak leh kita kena sebut. Kalau tak sebut rank ni kalau kita tak pakat royak ia akan jadi besar, jadi pusu. Nak tu kalau yang mari kita wear tu baik lalu, dia tak pasal mana. Tapi kalau lepas dia setahun dua, tu gak patah mata terkadang mata cok kita patah. Sebab dia jadi kerah dah. Tak boleh, kita kena royak, kena pakat royak. Mari. Kama dia sunnah Nabi tadi itu hak pesing, Nabi buat, Nabi kata soal lagi Nabi aku. Nabi tak buat tapi Nabi aku. Seperti Khalid bin Walid makai ibu dhab depan dia tak tegah gapo. Itu makna kata ya aku. Semua ni orang panggil sunnatul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam belaka. So lagi orang panggil sunnah tarkiyah. Sunnah hak pesen Nabi tak buat kerja. Sedangkan sebab tu tak ada zaman dia. Kalau gitu tak ada apa. Jangan kita dogi kata kita buat boleh hak Nabi tak buat. Tak berkala kata. Ingat Malik sini we faham Malik kata tiap-tiap perkara yang ada sebab zaman Nabi lalu di atas sebab tu tak ada buat gapo amalan, maka haram kita buat amalan tu. Bidah, tak boleh buat. Supaya apa nama 7 hari ke 40 hari ke 100 hari, hak ni tak boleh kita buat, tak ada lah syariat agama. Sebab orang mati zaman Nabi ada sampai ke 7 hari, ada sampai 40 hari, ada sampai ke 100 hari, Nabi lalu gigi tu tak ada buat gapo. Sahabat pun tak ada buat, tabi'in pun tak ada buat. Maka tak boleh kita kerja tu, tak boleh. Adapun sebab tak ada zaman Nabi, baru ada sebab di belakang, itu panggil masalihul mursalah. Tak serupa dengan makhluk tu. Nak buat persilakan. Tak ada gapo nah, tak ada nak kata gapo sebab hamba tahu, sebab hangpa ngaji Azhar kata ada satu kumpulan kata boleh, satu kumpulan kata tak boleh. Tapi hak tak boleh hak asal. Hak tak ada tu asal. Jangan kata hak dok buat sekarang ni hak tu hak asal. Tak bukan lagu tu. Nak buat persilakan, tapi jangan dok gi bubuh kepada orang tak buat kata hak ni tak ada, tak kasih Nabi dan sebagainya. Tak, bukan lagu tu. Apa tu tak? Itu bukan lagu tu. Mari tengok sebagai hak akhir. Qala Abu Abdullah al-Bukhari rahimahullahu taala fi kitab an-nikah fil Jami' as-Sahih. Di dalam kitab Jami' as-Sahih. Jami' as-Sahih adalah kitab Sahih Bukhari. Adalah kitab Sahih Al-Bukhari. Babu targhibi fin nikah, iaitu bab pada menggalakkan seorang yang ada kuasa dalam masalah nak menikah kahwin, tapi kena syarat kuasa. Kalau tak kuasa tak ditarghibkan. Kalau kuasa targhib. Kuasa ni kuasa badani, kuasa maddi, kuasa zahiri, kuasa batini. Pak. Kuasa harta benda, kuasa tubuh badan, kuasa anggota luar, kuasa anggota dalam. Perkara ni baru ditarghibkan. Kalau tidak tak masuk di dalam bab targhib. Lalu Imam Al-Bukhari katakan wa bi sanadi ila al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala qala haddatsana Sa'id bin Abi Maryam. Dengan sanad daripada Amr sampai pada Imam Bukhari berkatanya Imam Bukhari telah mukhabar akan daku oleh Sa'id ibn Abi Maryam, akhbarana Muhammad ibn Ja'far, telah mukhabar akan daku oleh Muhammad anak Ja'far, akhbarana Humaid ibn Abi Humaid At-Tawil, telah mukhabar akan daku oleh Humaid anak Abi Hamid At-Tawil, annahu sami'a Anas bin Malik radhiyallahu anhu yaqul, dia dengar Anas ibn Malik radhiyallahu anhu berkata, jaa thalathatu rahtin ila buyuti azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam, datang 3 orang kepada ummuh Nabi, kepada ummuh isteri Nabi. Isteri Nabi di sini satu riwayat lagi iaitu ummuh Aisyah radhiyallahu anha. Ummuh Aisyah duduk mana? Duduk di Madinah. Sekarang lah ni kubur Nabi itulah ummuh Aisyah. Yas'aluna an ibadatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka tanya tentang ibadat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
falamma akhbiru annahum taqaluha, maka tak kala dikhabar terhadap mereka itu, ukhbirulah, dikhabar akan mereka itu, seolah mereka itu pakat sorolah kata gitu kata gini, faqalu aina nahnu minan nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana kita daripada nabi ni? Di mana kita daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qad ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Allah Taala apa dosa belaka dah ni? Kesimpulan dengan cara mudah, orang mari tanya ibadat Nabi terhadap isteri Nabi. Maka isteri Nabi pun ayat tak, Nabi ni gini duduk dalam rumah ni, isteri dia tahu. Lalu hak mari tanya kata, oh kalau gitu pas kita duduk mana daripada Nabi? Nabi ni diapunkan dosa setara tu dia buat amal. Pas kita, tu salah gitu. Qala ahaduhum, maka kata salah seorang daripada seorang hak mari tanya tu, amma ana fa usalli al-laila abada. Aku nak sembahyang malam semua, tak saya berhenti. Wa qala al-akharu, hak lain kata ana asumud dahra wala uftir. Aku nak puasa sepanjang tahun, tak saya nak buka. Wa qala al-akharu, yang tiga kata ana a'tazilun nisaa fala atazawwaj abada. Aku tak saya kahwin sampai bila. Mari kata kepada Nabi Muhammad, mari kata royak pada isteri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab orang Aisyah royak kata amalan Nabi ni gini. Lalu dia kata kalau gitu kita tak boleh gitu. Nabi dia apa dosa semua, pas kita nak buat duk dia lagu ni, kita kena sembahyang sepanjang malam. Puasa tak sah buka, tak sah nak kita kahwin dengan orang betina dan sebagainya. Dia tak tahu kata Nabi duk ada dalam. Maka Nabi pun buka tabir mari. Faja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal. Maka Nabi buka tabir mari jumpa dengan tiga orang kecil sana itulah. Antumul ladzi qultum kadza wa kadza. Mung ka hak kecil lagu ni, pak mung ka hak kecil hak aku dengar sana itu. Nabi duk dengar duk dalam tu. Ning nak ayat kata harus bagi kita orang lelaki, kalau kita tak urak, we orang perempuan kita gi ayat pada tatamu kecek dengan tatamu tak apa. Sampai ke warak dah orang tina kita tak boleh. Orang tatamu mari tak suruh buka suruh ayat gapo. Jangan lagu tu. Boleh ayat. Orang tina ayat atau gi ayat kata kita ni tak urak lagu mana gi kecek. Tak ada apa, tapi tu orang iman ni. Istinbat ulama kata tak apa. Sebab tu orang-orang hak tu ya hantar orang perempuan tu baik kayak kata suami ya gini tak apa. Ni ambil sini. Lalu Nabi tanya, "Pak mu nak kecil lagu tu lagu ni?" Wak dia kata, qalu na'am ya. Amma wallahi. Nabi kata, "Aku ni demi Allah, ini akhsyakum lillahi wa atqakum lahu." Aku lebih takut pada Allah dan aku lebih takwa pada Allah. Di sini bukan Nabi nak takabur ni. Apabila orang kecil tak kena nampak kata memperlekehkan kita akad diri kita tak apa. Supaya orang mari tanya kita, royak lepas tu kita royak kita royak dengan seorang orang molek. Demo ngaji ke tak? Demo hina tu. Ngaji ke tak demo? Kita ngaji 20 tahun, demo ngaji berapa tahun? Boleh kecil lagu tu. Bukan bab takabur situ tu. Jangan dok lok dia tak apalah. Lah bukan lagu tu. Nabi kamu tak ada ajarlah tu. Nabi nak pegang bendera apa saya kata nak akaknya gah kita atau kemuliaan kita kepada diri kita. Itulah Nabi kamu. Nabi kata kan, inni akhsyakum lillahi wa atqakum lahu lakinnani asum wa uftir. Aku puasa, aku buka, wa usalli wa arqud. Aku semaya serta aku tidur, wa atazawwajun nisa, dan aku itu berkahwin dengan orang perempuan. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Barang siapa paling daripada jalan ni aku, maka dia tu tak masuk daripada golongan aku. Nak tanya kita, gapo kita dapat faham daripada ini hadis? Gapo kita dapat faham daripada ini hadis? Dapat faham kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak terima amalan dia. Hawa apa? Sembahyang ni tak amal baik kan? Memang amal baik. Puasa amal baik. Tak sem mendekati orang perempuan kerana buat ibadat jadi banyak, tak boleh kan? Semua boleh belaka. Apa Nabi kita tak terima? Sebab mereka ini tinggal apa yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak tinggal. Nabi tak ada tinggal dalam arti kata lagu mana? Nabi tak ada tinggal
Ia tadi itu buat tadi itu, dia tak sewak we support. Kaifiat tadi itu tak support dengan kaifiat Nabi. Bukan Nabi nak murih dia nak sembahyang, ataupun Nabi nak murih dia tak nak puasa, ataupun dia banyak ibadat sampai kata sedekah dengan perempuan, bukan situ. Tapi Nabi nak murih, Nabi nak hajar, Nabi nak betul, kata cara mu nak puasa, mu nak sembahyang, mu nak amal ibadat, semua ni aku tinggal belaka. Mana aku tak buat amal lepas mu nak buat. Amal yang mu nak buat ni pasal puasa tak buka, sembahyang tak saya tidur, tak mendekati oleh perempuan dan sebagainya. Hak ni aku tahu amal lagu tu. Mu nak buat aku tak terima. Maka tubik hukum daripada hukum yang dikata ini adalah sunnatut tarkiyah. Kita pergi buat jalan ni amal ibadat, hak Nabi kita tak buat cara tu, maka lagu tu orang panggil benar hak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak terima. Maka hendaklah kita jauh daripada tu. Pada orang kata apa nak sembahyang salah ke lagu mana? Walaupun sembahyang. Nak puasa salah ke lagu mana? Walaupun puasa. Nak amal ibadat banyak, walaupun amal ibadat banyak, tapi tak serupa dengan cara Nabi jalan, Nabi tolak. Ini nak kita apa? Sebab tu jadi dakwah. Jadi kerana kita nak zikir jadi lagu mana, kita nak Sarawak lagu mana, tak boleh. Kena ada kacing dia jalan lagu mana. Itulah orang Islam yang sebenar. Jangan kita buat sesuka hati. Nah, ni di dalam apa yang kita kata di dalam kitab. Cuma gini, soal lagi. Sebagai semenik amun nak kalimah falaisa minna ni terkadang kita dengar mari ada orang syarah lah ni. Bukan daripada jalannya kami. Makna orang ni jatuh agama. Bukan. Kalimah laisa minna ni maknanya Ibnu Hajar dan orang-orang lain beri kata falaisa minna ay falaisa ala tariqatina. Bukan di atas jalannya hak kami. Tak lazim kata dia tadi itu keluar ada agama Islam. Pakai molek sini hadis ni. Apabila kata kita baca dalam hadis laisa minna, bukan daripada jalannya kami, bukan pada jalannya kami, bukan makna kata orang hak buat jalannya tu keluar tubik pada orang Islam. Tak. Bukan makna kata dia jatuh agama, tak. Tapi dia berdosa dengan sebab dia menyalahi jalannya Nabi. Hatusa. Kalau gini, dia buat jalannya dia. Bukan jalannya hak Nabi jalan. Tapi ya iktikad atas amalan dia tu lebih baik daripada amalan Nabi. Hak ni jatuh agama sungguh. Nampak tak tu? Misal kita kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baca dak azkar pagi petang? Baca. Azkar pagi asbahna, azkar petang amsayna. Lepas tu benar siap mari dah. Balik pagi balik petang ada belaka dah azkar ni makna tentera nak jaga diri daripada kacauan syaitan dan sebagainya, tu azkar Nabi kamu. Tiba-tiba ada orang mari rank bawa azkar suku. Kalian ni nak baca wirid suku pagi petang suku. Hak lagu tu kalau ya amal. Ini orang panggil bukan jalan ni hak Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Sekadar duduk di rank bagus itu. Tapi kalau ya etikad azkar aku hari ni lebih daripada azkar hak Nabi wari. Pegang lagu tu dalam hati, jatuh agama dalam minit belum ada dia amal lagi. Jatuh agama dalam minit tu belum daripada dia amal lagi. Kerana teruk gitu lalu. Teruk. Supaya dengan kita iktikad dalam minit ni misal kata, nasallahu taala assalamu alafiyah, iktikad kata zina halal. Kita tak ada zina kali. Apa hukum lagu tu? Jatuh agama dalam minit tu. Supaya dalam masalah orang niat nak buka puasa, dia tak ada buka lagi. Batal dah puasa dia. Supaya orang kata niat nak batalkan sembahyang, dia tak ada gerak lagi. Batal dalam minit tu lalu. Dalam minit tu lah. Sebab tu bab dalam ni kita jangan gurih. Sebab itulah Masjid Muhajirin kita ni bukan nak buat ngajar gini untuk nak tafaqquh, majalisut tafaqquh, majlisut tafaqquh nak faham masalah agama supaya kita itu boleh bawa agama ni sampai kita boleh dapat kebahagiaan dunia dan jaya kita di alam akhirat nanti. Maka insya-Allah kita ambil satu hadis dulu dan lagi hadis-hadis lain tu nanti kita masuklah bab dia. Kita akan syarah dengan cara detail lagi biidznillah taala pada hisah yang lagi akan datanglah. As'alullah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi ay ja'alana wa iyyakum mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.